Kerajaan juga sebelum ini telah melaksanakan perintah PKPD di Pangsapuri Mutiara Kasih dan Taman Khazanah Indah Lahad Datu Sabah bermula 13 Oktober 2020 sehingga 26 Oktober 2020 dan kemudiannya dilanjutkan sehingga 9 November 2020. Sehingga kini berdasarkan penilaian risiko yang telah dilaksanakan oleh KKM, masih terdapat peningkatan kes di kedua-dua lokaliti ini. Atas nasihat KKM, sidang khas hari ini bersetuju untuk melanjutkan lagi PKPD di Pangsapuri Mutiara Kasih dan Taman Khazanah Indah Lahad Datu selama 14 hari lagi bermula 10 November 2020 sehingga 23 November 2020.